Berita terkini politik dalam Malaysia. Rompin. Menteri Besar Pahang Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail berkata, keputusan BN memilih Pakatan Harapan PH untuk membentuk kerajaan negeri kerana blok politik itu sedia bekerjasama tanpa meletakkan sebarang syarat supaya kerajaan negeri dibentuk segera demi kestabilan rakyat. Beliau berkata pengerusi PH Pahang, Datuk Seri Amiruddin Sari yang juga Menteri Besar Selangor menghubunginya selepas keputusan Muktamad Pilihan Raya Umum ke-15 PRU-15 menyaksikan Dewan Undangan Negeri DUN Pahang tergantung selepas tiada blok politik memperolehi majoriti muda yang berlaku buat pertama kali di negeri ini. Selain PH, Wan Rosdi yang juga pengerusi BN Pahang berkata, turut dihubungi oleh Perikatan Nasional PN untuk berbincang mengenai pembentukan kerajaan negeri. Namun, PN yang diwakili Timbalan Presiden PAS, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man meletakkan beberapa syarat bagi tujuan itu. Antara syarat itu adalah Wan Rosdi diberi jawatan Menteri Penuh bertaraf Senator, manakala jawatan Menteri Besar dan Yang di-Pertuan DUN diberi kepada PN. Sementara Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, EXO, dibahagikan secara rata dan 3 Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN dilantik juga diberikan kepada PN. Bagaimanapun, Wan Rosdi berkata PN kemudiannya menawarkan jawatan Menteri Besar kepada BN selepas dimaklumkan PH tidak meletakkan sebarang syarat dalam pembentukan kerajaan negeri. Saya kira-kira dan lihat, ini bukan hendak berbincang tetapi sudah ditetapkan dan ditentukan. Kalau saya setuju dengan permintaan mereka, di DUN Pahang ada 42 kerusi. Kalau saya setuju mereka akan ada 22 undi di DUN yang boleh menyebabkan saya tersingkir pada bila-bila masa. Jadi, jika ia berlaku, apa yang akan berlaku pada kerajaan negeri? Kita hendak tubuhkan kerajaan negeri kerana nak teruskan agenda untuk bekerja, teruskan kestabilan dan kemakmuran. Banyak agenda hendak dilakukan, bukan untuk politiking. Katanya semasa berucap pada ceramah umum PRU 15 DUN Tioman pada Pasar Besar Rompin di sini pada Rabu. Buat pertama kalinya, di Pahang, BN dan PH berkongsi pantas pada ceramah pilihan raya apabila turut bersama pada program itu ialah Presiden Parti Amanah Negara Amanah Muhammad Sabu dan Amiruddin. Keputusan untuk bersama PH bukan keputusan saya seorang. Saya bawa dalam perbincangan dengan rakan-rakan ADUN dalam Badan Perhubungan AMNO. Saya ceritakan apa yang berlaku dan kami ADUN dan BN Pahang sebulat suara bersetuju nak bersama dengan PH, katanya. Sementara itu, Muhammad dalam ceramahnya mengingatkan semua mengundi DUN Tioman untuk mengundi calon BN Datuk Seri Mohd Johari Hussein selepas PH mengambil ketetapan supaya calon mereka Muhammad Fazil Mohd Ramli memberi laluan kepada calon tersebut, mengambil kira perkembangan di Pahang dan persekutuan yang menyaksikan kerjasama antara BN dan PH. Beliau juga mengakui pada awal kerjasama itu ditanya pada pengurusi BN Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi dan Timbalan Presiden AMNO Datuk Seri Muhammad Hassan bagaimana beliau akan berceramah dengan AMNO selepas 44 tahun menghentam mereka. Saya pun tidak tahu bagaimana nak bermula. Kita dalam politik boleh berubah kawan dan rakan, tetapi tidak akan mengubah matlamat dan dasar yang kita pegang. Kita akan ambil kritikan pembangkang, teguran rakyat untuk membina negara yang lebih baik dengan menjunjung perlembagaan yang ada, katanya. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, share dan komen. Terima kasih semua.